Mandi udah. Hai, bagi make BU. Rang goblok. Oke. Wasilan tiga dan Age. Dikamlek. Kita usokan sahaja. Kita boleh. Ah. Yes. Berjago-jago lah. Kapan-kapan menginyo. Oh,
kita akin to at tama yung sabi kita na tayo mo kita akin to bole bole ano e pura Keputusan kemenangan diberi kepada Zudu Merah. Yeah! Dijemput pengurus PIC.